Ini buka di Paris. Kerajaan Paris Badan Kehakiman telah melantik dua hakim untuk siasat dan dakwah orang yang terlibat dalam kes rasuah beli kapal selam Scopi dari Perancis hantar ke Malaysia. Ah, jawab lagi. Kapal selam. Datuk Najib? Jawab. Ah. Ya. Di mana? Di Paris. Dah buka dah kes tu. Bapa Atantuya datang malam ni. Dia minta nak jumpa saya kata malam ni saya kena dibentuk. Esok dia nak pergi parlimen, dia minta saya tak jumpa apa tak. Saya nak jumpa, nak jumpa. Saya tak terlibat dalam kes ni. Saya bukan dakwa, saya bukan saksi, saya bukan bagi apa-apa. Tapi kes tu dibuka di Paris. Kerana di Malaysia kes tutup sebab bukan rasuah dia kata. Dia komisen. Komisen tak apa. Orang besar menteri ambil 100 juta, namanya komisen. Komisen tak apa. Tapi kalau polis ambil RM50, namanya corruption. Corruption tak boleh. Komisen boleh. Ayah bodoh.